Terima kasih Yang Berhormat Kuala Krai. Saya jemput Yang Berhormat Seputih. Terima kasih Puan Pengurusi. Saya nak rujuk kepada putiran 070100 Jepatan Wilayah Persekutuan 070200 Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Saya ingin minta kerajaan menyatakan status pembinaan projek DBKL iaitu pembinaan jejampak yang menyambung Taman Naga Emas dan Sri Petaling di sebelah Raya Kuala Lumpur Uh, sehingga Putrajaya ataupun MEX. -E Nama projek dalam papan tanda adalah Pembinaan Kuala Lumpur Putrajaya MEX sehingga ke Lot 14996 Taman Naga Emas Salak Selatan Kuala Lumpur. Projek pembinaan jejampak ini telah pun mula dibina pada tahun 2018 dan telah berlangsung selama enam tahun. Tetapi tidak ada tanda yang ia akan siap dalam masa terdekat sehingga hari ini DBKL telah menutup Jalan Cahaya 8 yang menyambung Taman Salat Selatan ke Sri Petaling sejak September tahun ini dengan alasan mempercepatkan kerja-kerja pembinaan DBKL memberi tahu penduduk di tempat tersebut bahawa penutupan hanya berlangsung 3 bulan sahaja penutupan Jalan Cahaya 8 ini telah menyumbang kepada kesesakan trafik di kawasan kediaman perkenaan Masalahnya ialah kerja pembinaan selalu berhenti. Malah papan tanda projek yang dinaikkan oleh kontraktor telah jatuh terhempak pada kereta uh, lama beberapa hari tetapi tidak ditegakkan balik oleh kontraktor. Memandangkan projek pembinaan ini telah lewat daripada tarikh penyiapan projek dan juga membawa kesusahan kepada penduduk di persekitaran, saya ingin minta pegawai yang bertanggungjawab, bertanggungjawab terhadap projek di Kaus di bawah DBKL ataupun kontraktor pembinaan projek ini diambil tindakan kerana gagal menjalankan tugasan mereka. Saya juga ingin minta pihak Jabatan Wilayah Persekutuan dan DBKL memandang serius terhadap runggutan penduduk di Taman Salat Selatan dan Sri Petaling berkenaan dengan isu ini. Puan Pengurus Pengurusi, saya nak sebut tentang lesen bagi penjaja pasar pagi dan juga uh, penjaja pemusim ramai penjaja pasar pagi yang mendapat lesen perniagaan di DBKL tidak buka gerai dan peniaga pada hari uh, pada setiap hari setiap minggu mereka selalu berkongsi satu gerai dengan adik keluarga atau kawan mereka keadaan ini selalu menimbulkan pergaduhan di kalangan penjaja pasar pagi dan juga menyebabkan berlakunya korupsi. Ia juga tidak adil bagi penjajah yang dinafikan hak untuk berniaga di pasar pagi. Saya difahamkan bahawa TBKL enggan membenarkan satu lesen perniagaan dikongsi oleh beberapa penjajah. Justru saya ingin bercadang supaya TBKL mengeluarkan lesen harian. Itu lesen yang menetapkan seseorang penjajah berniaga pada hari-hari tertentu di dalam satu minggu di tapak yang sama. Misalnya, penjajah A berniaga pada Isnin, Rabu dan Sabtu, manakala penjajah B berniaga pada Selasa, Kamis, Jumaat dan Ahad di tapak yang sama. Pengeluaran lesen harian seperti ini dapat memudahkan pengurusan dan pemantauan pasar pagi oleh pihak DBKL. Sehubungan dengan itu, saya juga ingin minta DBKL untuk memberi kelonggaran dari segi saiz tapak bagi lesen per musim sementara seperti musim Tahun Baru Cina, musim bazar, Ramadan dan lain. Kerana saiz tapak ditetapkan iaitu maksimum adalah 30 kaki kali dengan 10 kaki adalah agak kecil bagi sesetengah penjaja untuk menjual limau ataupun makanan khas uh, Tahun Baru Cina cukupan saiz gerai selalu mencetuskan perselisihan di antara penjajah berlesen sementara dengan pegawai penguatkuasa di BKL dan ia juga merupakan punca berlakunya rasuah dalam musim-musim perkenaan. Di BKL juga boleh mendapat pandangan perkenaan saiz ataupun tapak jualan pemusim daripada persatuan penduduk dan ahli parlimen sekiranya perlu. Puan Pengurusi saya nak rujuk kepada Putiran 060300 Suruhan Jaya Integrity Agency Penguatkuasa SIAP dan juga 060400 Institut Integrity Malaysia IIM. Tanya kepada kerajaan untuk menubuhkan SIAP dan juga IIM dan telah memberi peruntukan pada tahun hadapan di mana uh, SIAP siap diberi RM9.15 juta dan Institut Integriti Malaysia dapat RM18 juta. Ringgit. Saya berpendapat kedua-dua usaha ini adalah inisiatif yang baik tapi saya rasa uh, kerajaan harus beri lebih maklumat uh, kepada kita. Di mana adakah penyelewengan dan salah laku pegawai PDRM, Immigration, SPRM JPJ dan penguatkuasaan di, uh, di PBT diletak di bawah bidang kuasa siap dan IIM, apakah kedua-dua agensi ini akan mengambil alih Biro Pengaduan Awam di bawah JPM? Kenapa uh, kenapakah peruntukan, uh, peruntukan diberi kepada Biro Pengaduan Awam dikurangkan daripada 40 5.8 juta ringgit kepada 15.36 uh, 36 juta ringgit. Yang akhirnya satu soalan ialah uh, saya nak uh, Tanya tentang uh, butiran 04000 pengurusan kehakiman dan perundangan iaitu adakah kerajaan akan mewujudkan sentencing council seperti apa yang diwujud di UK dan Australia untuk mengarik, mengeluarkan garis panduan bagi magistrat dan hakim supaya hukuman yang dijatuhkan oleh mahkamah terhadap pesalah menjadi lebih samarata rata. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Seputih.